So itu the making of Sumpah Terlarang Janet. Kita mula yang pansuh disediakan oleh Natasha. Ni Natasha, Natasha di sini dengan dengan YouTube. Tok pun ada, Ambuyat pun ada, laksa pun, laksa atau untuk laksa. Tok si Natasha yang yang mula mbak ayam apa ayam pansuh, laksa. Tapi yang tukang masaknya Anan. Anan, okey kita pergi dapur, kita pergi dapur. Kita pergi dapur dengan Anan. Tukang masaknya. Oh, Nun ya. Okey. Oh, banyaknya. Okey. Bang Safa Gafa apa ya, bang? Sambal untuk sambal untuk ada dua macam. Sambal pedas dengan sambal manis. Okey. Itu apa sambal apa tu? Sambal gulapung. Gulapung. Okey. Kita dengan Anan. Anan mula laksa. Tok Anan hanya mula laksa. Kuah laksa. Kuah laksa tu. Oh, Tok Lami. Okey. Kuahnya dah siap dah di luar Tok Anan. Okey, kita keluar. Kita tu. Eh, kena pakai gitu lah. Oh, sorry. Saya ingat tak pakai. Ini macam selek juga. Okey, tak apa. Oh, di luar tu banyak aktiviti. Sebelum menjelangnya malam. So, ayam pansuh masih masak lagi. Ada abang yang jaga. Selamat dimasak lah. So, kita ke Sinun Nangga. Okey. Sinun ada Ifaraziah dengan Bulan. Apa dia pola hasilnya? Okey. Dan Nangga, apa dia pola hasilnya? Oh, okey. Memanah, ha? Robin Hood yang baru ni kan, yang budak yang hero muda kan nak main. Ha, tok kita pun director. Dia belajar dengan Anderson. Dia orang pakai Arab main teknik kan dalam filem tu kan, dia main tok guru pun Arab kan. Tak sanggul. Sanggul Janet. Orang dulu-dulu, dia orang boleh release 3 arrow in 1.5 second. Sini tengah belajar. Memang dah. I will show you the technique for this. Kakak Afaraz ya. 5 seconds. Tengok saya buat. Tak, kena practice dulu. Aktiviti di luar, di luar set. Tu Bulan dengan awak mana? Oh, Janet boleh mana? There you go, right? Oh, should I do this? No. Okay. Tu Janet ataupun Bulan Terry, orang Sarawak. Then it's stable lah, sebelum drop to the side. Pandai si Janet tu. Dua pandai dia. Bisa tiga. Tak kak Ifa. Saya kena practice 3 bulan. 3 bulan baru dapat. There you go. Baru saya hebat boleh buat filem Panama right. Mana naik kuda. Oh. Next. Shortly after this. Alright. Aktiviti di luar set. Petang-petang tu, okey. Nampak menarik. Okey, abang pakcik director kita. Tuan director nak try. Orang yang tadi macam ni eh. Okey, orang ambil je try. Dia tak susun pun. Oh, dia letak dulu. Dia pegang macam ni aje, dia tak susun. Okey, kalau setengah chest tu dia nak buat speed shooting, dia kena susun dulu, dia kena susun certain position kan. But this technique tak payah. You keluarkan dia kan. Okey, and you are ready, okey. So this is how they do it. Okay, when they hold it, one finger push one out. Kan? Push one out. Okey. Then one, take another one. Two, three. Ooh. So that's the technique lah. But the more you practice, you will be able to do it within. Hantu Janet kita masih bermake up lagi. Every time you pull. Hantu Janet mau ada career lain. Yes, dia di luar set, di luar set activity. Ya, okay. Tok lokasi kita malam tok di Janda Baik, Pahang. Lokasi syuting Sumpah Terlarang Janet. So sidangnya tengah set up lighting, semua ada lighting stok. Okey, kita masuk ke dalam. Tangga apa sih dak pula? Oh, semua tengah set up lagi untuk rumahnya. So lokasi tu dijadikan untuk syuting lah. Kan rumah tak pun kacak. Besar. Oh, kesiannya si Alif. Tok Alif Hadi tengah tidur. Hmm.
Alif Adi tengah tidur. Ia tidak memanah tadi di luar. Di sini ayam pansuh tadi lah. Okay. So lighting dah ada, dah siap. Untuk di luarnya, di balkoni, kacak kawasannya, sejuk. The lighting semua. Standby. Untuk kita production manager. Hai kak. Hai. Tengah video call kak eh? Apa dia? Kak tengah video call ni kak? Video call dengan mak. Okey, dengan mak. Kita pun kira PM. So, okey. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Thank you for watching.